taala wabarakatuh. Salam sejahtera, selamat pagi, salam saya di Malaysia. Pertamanya saya syukur kepada Allah SWT kerana limpah kurnianya dapat kita berkumpul di pagi ini untuk sesi taklimat ibu bapa khusus untuk pendaftaran sesi 1 Januari 2020 ini. Hari pendaftaran pelajar-pelajar baru sesi 1 2020. Diharap semuanya berjalan dengan lancar dan tersusun. Terima kasih.